Aduh, Mbak. Api trigunamala devil ini trigunamala ta awama aniwaren yanna ona tana thamai paravidupada thin paravidupada ra ticket ganna tanada api avil inne nikai yanna ba apita boat ekak margen thamai yanna one thin idi apita mitrek hambuna mehe inna api yat ekka thamai ada yanna yanne mongolana adunnala denna idi api paravidupada ra ekai yanne meya thamai mongolanta th yanna puluwa meyat ekka meyage okkoma contact numbers okkoma mama palla link ekek danna contact karaganna adu mudalakata Parah itu betul, anda boat tiket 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 okoma, saya akan ganne pulua, apa yang mau ya? Parah itu betul, balap apa yang akan kita lakukan? Ada ni, boat tiket lagi segala dini, apa jatuh dina ya dari lagi ini. Ya, tamai. Apa yang baru itu betul? Ikan yang ni baru sempat. Kalau anda baru sempat, anda pulang. Madi yang madi nama life jacket. Ukur madi nama. Call lagi dengannya. Saya akan contact kerjaan. Paling ada number lagi. Contact kerja lagi ni anda. Nabi saya contact kerja tamai ini. Siapa sudah nam? Boat to start kara. Nabi dah yang naada ni. Hari, mana biawa, parah itu betul eh, mahal lah sana ni. Parah itu betul eh, ni ni. Siapa ni? Parah itu betul, mana ada balan ni ni kita balu. Bom parah sih, mana pekang ah, boat pe. Snorkeling kerana kat sini snorkeling kerana pulang, nanti kat sini tim mereka sunder atau balan pulang. Snorkeling kerana orang, mana countering orang tak ahala, charges ke bala, nanti kerana pulang. Nanti ini memudah, nanti ini naga pulang.